Luna is a scam. Does Luno is being approved by Security Commission? So, okay, Luno adalah platform untuk jual beli cryptocurrency. Basically, you boleh trade and invest cryptocurrency such as Bitcoin, Ripple, Ethereum. So, for your information, this platform, yes, it is approved by Security Commission. Okay, last year they were approved. Okay, aside from that, cryptocurrency juga for the Muslim, yeah, according to Security Commission Syariah Advisory Council, it is permissible for you to trade and invest in cryptocurrency. Okay, personally, I had a bit of my money inside Bitcoin and Ethereum. So you can try out the platform. It's very easy to use. Basically, you download from App Store ataupun Google Store and you register and then you can use it. Okay, so try it out. Menarik bukan video itu tadi? Okay, di sini saya akan kemukakan segala bukti berkenaan Luna Malaysia yang menunjukkan mereka ini berdaftar di negara Malaysia. Jadi, sila tonton video ini sampai habis supaya anda faham apa itu Luna. Okay, di sini adalah general information berkenaan Luna Malaysia. Ada nama perniagaan, nombor pendaftaran perniagaan, alamat perniagaan, contact number, email dan sebagainya, okay? Jadi, Luna Malaysia adalah antara salah satu daripada tiga syarikat yang dibenarkan untuk menguruskan mata wang kripto ataupun aset ataupun digital asset dalam bentuk kripto, okay? Jadi, mereka mempunyai lesen daripada SC Malaysia. Jadi anda semua tak perlu takut lah, sebab mereka ni regulated, okay? Approved and regulated, authorized by BNM, okay? Berdaftar. Jadi kalau korang nak register, nak simpan aset dalam bentuk digital, korang boleh tekan link kat bawah atau masukkan special invitation code untuk dapatkan percuma RM25 Bitcoin. Jadi tunggu apa lagi? Korang nak simpan dalam bentuk mata wang kripto, korang nak simpan Bitcoin, korang boleh je tekan link kat bawah dan korang akan dapat RM25 Bitcoin, okay? Jadi jangan buang masa anda, grab special invitation code tu sebelum ianya tamat, okay? Sebab kita tak tahu sampai bila promotion tu ada. Mana tahu promotion tu tamat hari ni, jadi tak adalah anda rugi, okay? Ingat, grab peluang yang ada secepat mungkin. Dan untuk makluman korang, kalau korang berdaftar dengan Luna dan sekarang ni adalah waktu yang sesuai untuk korang beli, sebab kita tak tahu apa akan jadi pada masa hadapan. Terima kasih.